nampak kita ni semangat hijrah ni. Alhamdulillah pertama dan selama-lamanya marilah sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah memberikan ruang kepada kita pada pagi yang berbahagia ini kita bersama-sama dalam forum perdana Maal Hijrah yang dilaksanakan bersempena dengan majlis sambutan Maal Hijrah peringkat negeri Perlis bagi tahun 1438 Hijrah. Alhamdulillah kita menyaksikan kedatangan tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang begitu ramai pada pagi ini dan saya dapati ada sebahagian daripada tuan-tuan dan puan sekalian tak ada kerusi nak duduk ni Dan uh, saya rasa mungkin kalau tak ada kerusi juga kita dah cuba utilize ada lagi kerusi di sebelah sana kita siapkan juga Tuan-tuan dan puan sekalian tu mungkin tuan-tuan yang masih lagi berdiri di sebelah belakang Boleh ambil kerusi yang telah disediakan oleh ustaz di sebelah kanan ni Boleh ambil lagi untuk kita sama-sama uh, duduk dan kita sama-sama nak mendengar forum pada pagi yang berbahagia ni Kesian juga ni nak berdiri mungkin lama juga dan kalaupun tak cukup juga kerusi yang disediakan insya-Allah lantai kita ni saya ingat cukup bersih Dr. Azman ni eh? cukup bersih untuk tontonan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Boleh tuan-tuan ambil kerusi lagi yang telah disediakan oleh Ustaz di sebelah kanan eh? ni. Ustaz mungkin boleh tolong bantu para peserta kita untuk sama-sama kita berikan kerusi bagi mereka duduk dalam program kita pada pagi yang berbahagia ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian pada pagi ini kita nak membicarakan satu tajuk ukhuwah Islamiah asas penyatuan ummah dan kita mendatangkan dua orang gandingan panel yang cukup mantap, cukup beribawa, berpengalaman Bagi sama-sama membincangkan konteks penjatuhan Dan khususnya kita nak kaitkan dengan satu peristiwa agung Yang telah dialami oleh baginda Rasulullah SAW Iaitulah peristiwa hijrah Tuan-tuan dan puan sekalian kita nak mulakan pada pagi yang berbahagia ini dengan kita bersama-sama Saya so, bersama-sama Dato' Arif Perkasa, Profesor Mardia, Dr. Muhammad Asri Zanil Abidin Mufti Negeri Perlis Yang berbahagia Datuk Mungkin di awal pertemuan kita ni Kita nak mulakan dulu apakah mungkin ibarah Tauladan yang boleh kita ambil daripada peristiwa hijrah ni Khususnya dalam konteks penyatuan umat Islam Fali Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'da Yang dikasihi Al-Fadhil Ustaz Nazim seluruh pengurusi Brother Kamaruddin uh, pengarah uh, seluruh pimpinan ketua-ketua uh, jabatan hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Um, perkataan ukhuwah Islamiah. Perkataan persaudaraan Islam. Bila kita masuk Islam, ataupun kita sebagai umat Islam antara perkara yang menjadi asas yang mesti kita ketahui ialah Allah Subhanahu wa taala jadikan kita yang berbeza-beza latar belakang ini keturunan ibu bapa berbeza kekayaan berbeza warna kulit berbeza tetapi Allah menyatakan innamal mu'minuna ikhwah Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu bersaudara. Bila bersaudara ada kewajipan persaudaraan yang Allah Subhanahu wa taala letakkan kepada kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari nabi sebut nabi kata Al-Muslim akhul Muslim Orang Islam itu saudara orang Islam. La yuzlimuhu wa la yuslimuhu. La yuzlimuhu wa la yuslimuhu. Dia tidak akan menzalimi saudaranya itu dan dia tidak akan menyerahkan saudaranya itu kepada kebinasaan. Man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajati Sesiapa yang berada ataupun menolong hajat saudaranya Allah tolong hajat dia Kalau dia tolong hajat saudara muslim dia Allah tolong hajat dia Man farraja an muslimin kurbatan Farrajallahu anhu kurbatan yaumal qiyamah Sesiapa yang melepaskan seorang muslim itu Daripada satu kesusahan Allah Ta'ala lepaskan ia daripada kesusahan min kurubati yaumil qiyamah daripada kesusahan-kesusahan hari kiamat. Jadi perkataan orang Islam, sebelum saya jawab soalan pengurusi ini, perkataan orang Islam, saudara orang Islam. Ini perkataan yang Allah sebut, bukan pengurusi sebut, bukan mufti sebut, bukan berada kamarudin sebut. Allah bagi tahu kita punya hubungan persaudaraan. Siapa-siapa yang menafikan orang Islam bersaudara dengan orang Islam, rosak akidah saja. Keluar dia daripada Islam. Sebab sebab Quran yang kata, إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ ikhwah. Sesungguhnya orang beriman itu bersaudara. Nabi yang kata, Al-Muslim, Akhul Muslim. Orang Islam, saudara orang Islam. Daripada perkataan ini, maka kita sebut perkataan, uh, Akh Akh ni saudara jadi dalam bahasa Arabnya al-ukhuwah al-islamiah. Jadi brotherhood, persaudaraan Islam. So kita bersaudara. Walaupun mak bapak kita berbeza, kita bersaudara. Dan ini telah dilaksanakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhu. Saya nak cerita satu peristiwa dalam satu riwayat Muhammad ibn Ishaq oleh kerana tayangan ni ditayang seluruh Malaysia tapi saya nak sebut sikit lah pasal ramai ahli hadis ni. Riwayat ini secara hadisnya dia mursal. Mursal ni dalam hadis dia tak kuat lah. Tapi dia mursal disebabkan Muhammad bin Ka'am Al-Qurtubi uh, daripada Muhammad ibn Ishaq. Namun sebahagian ahli hadis uh, seperti Ibrahim Al-Ali mereka menerima riwayat ini sebagai dikuatkan dengan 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 faktor-faktor yang lain. Ceritanya ialah bila Nabi SAW pergi ke Taif Maka di Taif, Nabi telah menghadapi Penghinaan yang dahsyat Baginda dilontar dengan batu, cedera, luka Kemudian Nabi bawa diri dia ke ke tepi, ke tepi. Meninggalkan mereka yang menyerang dia uh, Syaibah dan Rabi'ah dia orang ni pembesar quraisy dia, dia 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 musuh dengan nabi tapi dia kesian dia tengok nabi teruk ni dia ambil anggur dia bagi kepada seorang pekerja dia nama dia Adash Adash ambil benda ni dan bawa kepada nabi dalam riwayat itulah bila bawa kepada nabi jadi nabi nak makan nabi baca bismillah Adash ni tengok dia kata hadza kala hadzal kalam la yaquluhu ahlu hadhihi bilad Ni yang ni ni perkataan ni orang negeri ni tak cakap. Bismillah nak makan ni kami di sini tak cakap macam ni. Nabi tanya dia min ai ahli biladin anta ya addash wa madinuk Daripada negeri mana engkau wahai Adas? Dan apa agama engkau? Kata dia Nasrani, aku Nasrani Kristian. Min ahli Ninawa, aku daripada Ninawa. Ninawa ni mungkin tuan-tuan jangan dengar sebahagian dengar. Ninawa ni kita dengar masa perang Teluk. Sebab apa Ninawa ni di Iraq, dia kena bom. Min Ninawa daripada Ninawa. Jadi kemudian Nabi kata ah min qaryati rajuli salih Yunus bin Matta. Oh daripada kampung lelaki saleh yang bernama Yunus bin Matta. Yunus bin Matta adalah Nabi Yunus alaihi salam. Jadi Adas dia heran sebab Biasanya orang tak tahu ni cerita kampung dia nu jauh. Ini di Taif. Taif di di, uh, di, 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 di Jazirah Arab. Ni ni cerita di Iraq. Dulu bukan ada internet. Oh dia kata min rajuli salih Yunus bin Matta. Daripada lelaki rajus, uh, kampung lelaki yang salih Yunus bin Matta. Jadi Adash tanya Nabi, Wa yudrika ma Yunus bin Matta. Apa yang kau tahu tentang Yunus bin Matta? Dia, kau tahu apa tentang Yunus bin Matta? Dia tanya Nabi. Nabi kata, dalam riwayat itu dia kata, dalam riwayat Ibn Hisham, dia kata, Daka akhi, kana nabiyan wa anan nabi. Nabi kata, dia tu, Daka akhi, dia itu saudaraku. Dia dahulunya seorang Nabi. Aku pun seorang Nabi. Perkataan Zaka Akhi, dia dulu saudaraku. Dia dahulu dia seorang dahulu seorang Nabi. Aku pun hari ini seorang Nabi. Dikatakan menyebabkan Yunus, menyebabkan Adas. Cium, pegang, cium tangan. Cium kaki Nabi. Dan menyebabkan Tuhan dia marah. Kenapa aku hantar kau sebuah hantar anggur. Kau pergi cium dia pula dah tapi perkataan riwayat ini walaupun ada masalah di segi irsalnya tetapi perkataan ukhuwah aku saudaraku saudaraku sentiasa memberikan kesan kepada jiwa orang lain ini saudara saya sebab tu bila saudara-saudara baru yang masuk Islam ni kadang-kadang kita -kadang uh, my brother ya akhi kita selalu gunakan perkataan ni wahai saudaraku saudaraku kerana kita dipersaudarakan oleh Islam dengan persaudaraan ini Nabi SAW. Jika tidaklah kerana ukhuwah Islamiah, persaudaraan Islam, Nabi tak boleh melakukan hijrah. Orang-orang Yasrib yang kemudiannya dikenali dengan orang Madinah, dikenali dengan Madinah. Mereka datang, mereka buat perjanjian dengan Nabi. Yang kita ada yang baru balik haji, kita melontar di Aqabah. Mereka buat perjanjian Aqabah. Di Aqabah, pada waktu malam ketika orang Quraisy semua tak tahu tidur maka mari jumpa Nabi ambil janji setia dengan Nabi bahawa sehingga mereka akan mempertahankan Nabi sallallahu alaihi wasallam maka pada 28 Safar Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar daripada rumahnya pergi bersembunyi di Gua Sur. Kebetulan Nabi SAW bersama dengan Abu Bakar keluar memulakan hijrah iaitu pada satu Rabi'ul Awal. Hijrah bermula. Pada 8 Rabi'ul Awal, Nabi sampai di Quba. Dan pada 12 Rabi'ul Awal, Nabi sampai di Madinah. Jadi hijrah ni dia pada satu Rabi'ul Awal. Seperti yang disebut oleh semua ahli-ahli sejarah, Walaupun mereka kadang-kadang berbeza, berbeza tentang hari bulan tapi mereka tetap nyatakan pada Rabiul Awal. Cuma kita kira hij, Muharram ni kerana Sayyidina Umar mengambil Muharram sebagai tahun permulaan untuk dikira dalam kalender Hijrah. Pada zaman Nabi tak ada tahun lagi. Tahun tak ada. Orang Arab pakai tahu uh, pada kenal tahun berdasarkan peristiwa. Misalnya tahun kelahiran Nabi dikenali dengan Uh, tahun gajah. Tapi mereka tak ada. Orang Parsi ada hari bulan. Apabila orang orang Mesir ada hari ada tahun dia, ada tahun dia. Orang Arab hanya ada bulan saja. Apabila Nabi SAW bangkit dan stabilkan kerajaan, peringkat itu tak ada keperluan. Lama-lama pada Islam mula membesar pada zaman Sayyidina Omar, surat menyurat pembesar luar, dia ada tahun. Surat orang Islam keluar ni tak ada tahun Ada bulan saja Maka menyebabkan para sahabat mencadangkan dipilih satu tahun Untuk dijadikan tahun permulaan Untuk diletakkan satu, dua, tiga atau empat seterusnya bagi hijrah Maka Umar bin Khattab mendapat banyak cadangan Seperti yang disebut oleh Ibn Kathir Di dalam Al-Bidayah wa Nihayah dalam cadangan yang banyak itu, ada yang cadang tahun kelahiran Nabi. Omar tak terima pendapat itu. Sebahagian ahli sejarah menyatakan kerana Omar tak mahu ada sikit persamaan dengan Kristianiti. Uh, ada yang mencadangkan tahun-tahun yang lain, tahun uh, kerosulan juga Omar tak terima. Ada yang mencadangkan tahun Hijrah kerana Hijrah kemenangan. Lalu Omar bersetuju tahun hijrah dijadikan tahun pertama dalam kiraan. Kera Maka bermula kalender tu tahun uh, tahun yang pertama dikira nombor satu, nombor dua tu bermula pada tahun hijrah. Kemudian sahabat bincang lagi. Bulan apa nak dijadikan bulan yang pertama? Ada yang mencadangkan bulan Ramadan bulan yang pertama. Omar tak setuju. Ada yang mencadangkan, banyak cadangan bulan Muharram sebagai bulan yang pertama atas dasar orang Islam baru balik haji. Jadi semangat haji itu kuat. Zulhijjah, Zulkaedah, habis Zulkaedah Muharram. Jadi Omar bersetuju Muharram bulan yang pertama tahun Hijrah tahun yang pertama. Lalu sebahagian orang Islam dia sangka Nabi hijrah pada bulan Muharram. Nabi hijrah pada bulan keluar pada rumah pergi ke gua pada bulan Safar. Hijrah bermula pada satu Rabi'ul Awal. Tahun hijrah kiraannya pada satu Muharram. Ini di segi fact lah, di segi sejarah. Apa ha? Apapun yang penting, tahun hijrah itu ada semangat hijrah lah. Jadi hijrah Nabi SAW berjayanya hijrah kerana Nabi pergi disambut oleh orang-orang Islam Madinah yang sebelum itu namanya Yathrib Disambut dengan ukhuwah islamiah Nabi mempersaudarakan Ta'akhi Mempersaudarakan Antara orang muhajirin dan ansar Mereka tak tanya Engkau mak bapak engkau siapa Mereka hanya bertanya Engkau adalah saudara islam Dan kita sama-sama membina negara ini Iaitu Madinah dan umat ini Maka dengan itu Saudara-saudara baru kita Yang baru menganut islam ini Adalah saudara kita kita menerima mereka tanpa bertanya dia bangsa apa Cina ke India ke kita tak tanya Nabi bagi ucapan la fadla li arabiyyin ala ajami illa bitaqwa tak ada lebih orang Arab ke atas orang ajam orang bukan Arab melainkan dengan taqwa Islam letakkan satu perkara yang mudah untuk kita kalau Islam kata kemuliaan tu berdasarkan keturunan susahlah kita kita tak pilih keturunan kalau jadi keluarga Nabi je baru mulia, susahlah kita. Tapi Allah Ta'ala kata, Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang mulia di kalangan kamu, ialah yang bertakwa. Keturunan, kita tak boleh usaha kadang-kadang. Kekayaan kadang-kadang, kita usaha pun, kita nasib tak baik. Orang Afrika, negeri dia miskin, nak kaya setara mana. Umpamanya. Warna kulit dah lahir hitam. macam mana nak jadi putih? Dah lahir putih macam mana nak jadi kelabu? Tak boleh dah. Tapi satu perkara yang hitam, putih, Melayu, Cina, Arab, India boleh usaha sama saja. Iaitulah takwa. Dan takwa tak perlu datang jumpa pemerintah, jumpa mufti. Mufti saya nak takwa, tak perlu. Wa taqwa ha huna, Nabi kata. Takwa itu di sini. Makut maksudnya orang yang berada di bawah ni mungkin lebih bertakwa pada orang yang ada di atas ni Orang yang memakai nama-nama yang besar, kedudukan yang besar mungkin kurang takwa daripada yang kecil di bawah. Sebab itu Nabi SAW telah menghormati Abdullah ibnu Umi Maktum yang buta. Bila datang bertanya Nabi SAW, oleh kerana Nabi duduklah majlis, pembasar Quraisy semua ada, Nabi fikir kita kena layan. Dululah orang besar Quraisy ni mana tahu dia masuk Islam akan memberikan kesan impact yang bagus. Jadi Abdullah ibn Umi Maktum datang kepada Nabi SAW dalam keadaan mata dia buta. Dia tak nampak Nabi. Ya Rasulullah, alimni ma'allamaka Allah. Wahai Rasulullah, ajarku apa yang Allah ajarmu. Nabi tak kata diam. Nabi hanya masam muka sikitlah. Nabi macam muka Nabi berubah sikit kerana terganggu majlis ni dia masuk ke tengah Allah tak suka Nabi masa muka Allah tak suka Allah kata abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma berpaling bermasa muka ia dan berpaling ketika datang kepadanya orang buta Allah tegur Nabi sebab membezakan layanan kerana latar keturunan ataupun kedudukan. Inilah agama yang telah menyamakan hubungan kita semua. Dan inilah agama yang telah menyelamatkan um umat ini, manusia ini dengan ukhuwah Islamiah, bukan dengan kedudukan warna kulit dan bangsa. Sekian, assalamualaikum. Terima kasih dicakapkan kepada sahabat semua Datuk yang telah Menonjolkan kepada kita bagaimana perpaduan itu cukup dijaga dalam Islam Apatah lagi apabila di bawah kalimah Tauhid La ilaha illallah Tuan-tuan dan puan-puan sekarang kita nak beralih kepada brother Kamarudin Seorang yang cukup berpengalaman khususnya dalam pelbagai usaha Untuk nak mendekatkan non-Muslim dengan golongan Muslim Dan beliau seperti mana tuan-tuan sudah maklum telah pun Uh, kongsi ataupun share kepada kita sebelum daripada ini dalam program semalam program Naduh Mualaf yang dianjurkan ramai yang mengalirkan air mata rupanya brother apabila uh, brother telah menyebutkan tentang bagaimana perpaduan ukhuwah di kalangan umat Islam dan we are the chosen one kita adalah golongan yang telah terpilih sebagai umat Islam jadi sebagai perkongsian kita pada pagi ini mungkin okay, bolehkah Brother Kamarudin kongsi dengan kita pengalaman brother Apabila luas perjalanan bertemu dengan pelbagai masyarakat dan bahkan berlainan latar agama itu Mungkin boleh sentuh sebuah sedikit, sedikit tentang apakah perpaduan juga ditunjukkan dalam agama mereka Dan bagaimana Islam telah offer ataupun telah tawarkan perpaduan ini kepada kita umat Islam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس ان خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعرفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم اما بعد Tuan Moderator yang dimuliakan Yang dikasihi lagi dimuliakan Seibu Sama'ah Datuk Dr. Asri Zainal Abidin Selaku Mufti Negeri Perlis Datuk-datuk, datin-datin Tuan-tuan, puan-puan Saudaraku yang dikasihi Allah Saudariku yang disayangi Nabi Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi yang mulia ini Saya bersama-sama dengan yang arif Saebul samaa ah duduk sebaris untuk mengongsi mutiara-mutiara keindahan dan kecantikan dan serta kebenaran Islam. Islam datang kepada saya ketika usia remaja dan Islam datang kepada saya melalui kalam Allah, bukan melalui seorang pendakwah. Apabila saya diuji, apabila saya mengucapkan dua kalimah syahadah, maka ujian telah bermula. Syukur Alhamdulillah, terima kasih kepada Majlis Agama Islam, Negeri Perlis... Jabatan Mufti, sedang meraihkan saudara-saudara kita yang baru memeluk Islam dalam jangka masa satu tahun dengan Masya Allah dengan program ilmu dan juga kebajikan kewangan. Zaman saya masuk Islam 30 tahun sudah bukan 3000 ringgit tapi 3000 masalah. Tetapi 3000 masalah itulah telah membawa saya duduk di depan tuan-tuan sekarang. Masalah-masalah ini telah mematangkan saya, pemikiran saya, menguatkan hati saya dengan agama saya yang dicintai agama Islam. Sebab seringkali ditanya oleh saudara-saudara non-muslim saya, "What so special about Islam?" Whereas other religion teaches you to be good. Apa kelebihan Islam? Apabila agama lain juga mengajar kebaikan dan kebajikan. Hatta agama kami Nasrani, asalnya saya Nasrani, lebih baik dari segi charity. Maka persoalan yang dibangkitkan oleh moderator terjawab juga. Islamlah satu agama yang teori dan praktikal seiring sejalan. Agama lain mungkin dia cakap perpaduan. Tapi dia tidak tunjuk jalan macam mana nak mencapai perpaduan. Only Islam. Satu contoh tuan-tuan dan perempuan. Saudaraku yang dikasih Allah. Saudariku yang disayangi Nabi. Kita dituntut berjemaah di masjid. Kita dituntut solat berjemaah di masjid lima kali sehari dan satu minggu perimpunan agung ummah. Yang Nabi tekan diriwayatkan sahih dari Abu Dawud, Imam Bukhari menekankan Nabi nekankan apabila solat berjemaah sah itu rapat. Shoulder to shoulder, feet to feet. Jangan bagi ruang kosong kata Nabi. Jangan bagi di antara saf ruang kosong. Jangan bagi syaitan melalui. Syaitan apa itu? Syaitan yang ada dua tanduk dengan ekor seperti di museum. Syaitan perkauman. Syaitan status. Syaitan ego. Syaitan kebangsaan. Superiority. Kaya dan miskin. Kulit putih atau hitam. Bangsa Melayu atau Cina. Duduk satu saf yang sama. Mengatakan, melaungkan takdir Allahu Akbar. Ini Allah yang maha besar. Bukan aku. Sama-sama kita rapatkan bau sama bau. Kaki, sentuh kaki. Tiap-tiap hari dan malah dari Jumaat lagi diketatkan, diwajibkan berjemaah. Itu satu contoh daripada ayat tafsir yang saya boleh bagi. Ya ayuhan nasu inna qalaqnakum min dhakari wa unsa. Kemudian dalam surah Ujarat ayat 10 yang saya bersama bacakan tadi. Sesungguhnya setiap muslim itu bersaudara. Maka bukan selaw, sekadar teori tapi praktikal harian. Dan kemuncaknya Masya Allah Tabarakallah baru kita balik. Dan kita akan panggil orang yang balik daripada Tanah Suci sebagai Tuan Haji atau Di Disitulah lahirnya satu spirit yang luar biasa. Empat juta manusia, lima juta manusia datang dari seluruh dunia. Kalau berada di situ di Padang Arafah, kalau baling batu mesti kena satu Cina. Confirm. Baling batu kena mesti kena India. Baling batu kena Afrika. Baling batu kena Kajipun. Jepun. Empat juta manusia. Berbagai bangsa. Berbagai adat dari seluruh dunia. Datang berimpun dengan satu pakaian yang sama. Berbeda dengan agama-agama yang saya kaji yang ada kastanya. Kasta untuk golongan agama. Kasta untuk golongan petani. Kasta dan sebagainya. Begitu juga dalam agama yang saya nasrani ada keraipan Ani dia saja special dengan Tuhan. Orang lain memiliki dosa azali. Wahal Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kata apa? Semua manusia itu dilahirkan dalam keadaan fitrah. All human being is born in his natural instinct, and all human being has given the privilege to communicate with Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kelebihan Islam. Dan nah, haji sama-sama dengan satu pakaian yang sama dengan talbiyah yang sama dan saya sempat dengan Saibu Sama pada tahun 2000 Uh, berkemah dan belajar bersama Saibu Sama. Uh, di dalam kemah saya ada imam-imam dari China Yang lebih fasih berbahasa Arab Dan mereka begitu mesra Dan saya dapat satu ukwa baru Yang saya tak jumpa di Malaysia Melalui orang China Tetapi China dari China Luar biasa ukwanya Saya jumpa dari Afrika saya jumpa dari Amerika, di Aji. Dan saya dapat satu kekuatan. Inilah agama benar. Bukan sekadar teori, tetapi memaling paling utama, praktikal. Pesanan saya, tuan-tuan, yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, Ayuh kita rapatkan saf. Saf solat kita. Di situ ni ada ni rahsia. Di situ ni ada ni formula. Hari ini ahli akademia. Hari ini ahli politik sedang bincang perpaduan ummah tapi tak jumpa tetapi sebenarnya rahsia kita bersolat berjemaah saf rapat itu satu rahsia yang belum dikaji secara saintifik tetapi hikmahnya Allah satukan hati-hati kita walaupun berbeza pandangan walaupun berbeza kaum walaupun berbeza bahasa tapi kita satu dengan satu naungan satu persaudaraan yang cukup hebat lebih hebat daripada tali persaudara darah Yani la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Sekian. Terima kasih kepada para kameramen yang telah merungkaikan kepada kita tentang bagaimana Islam sememangnya cukup menjaga dalam soal perpaduan sehingga Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam al-Quran antaranya firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran ayat yang ke-103 kata Allah A'udzubillahi minasyaitonir rajim واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمه الله عليكم اذ كنتم اعداء فالف بين قلوبكم فأصبحت بنعمته إخوانا sehingga ke akhirnya Allah menyatakan dalam Al-Quran dan berpegang teguhlah kamu kepada tali Allah dan janganlah kamu bercerai-berai dan ingatkanlah nikmat Allah kepada kamu ketika mana kamu bermusuh-musuhan semasa jahiliah kamu lalu Allah Subhanahu wa taala menyatu padukan hati kamu dan kamu akhirnya menjadi saudara bukan ompos segala tetapi dalam kehidupan kita ni sebagai manusia kita sudah pasti akan ada perbezaan pendapat. Ada orang yang mungkin suka satu benda dan dia tak suka satu benda, berbeza pendapat sebab keinginan dan naluri manusia ni mungkin tak sama. Jadi mungkin yang berdatuk bila dalam situasi sebegini bagaimana kita ni mengurus perbezaan pendapat, perbezaan pandangan dan akhirnya kita dapat menjaga perpaduan di kalangan kita. Silakan Datuk. Terima kasih Fadil Tuan Musi Tuan-tuan hadirin dan hadirat sekalian Kalau Allah mahu Allah boleh jadikan manusia ni satu bangsa Tapi Allah dah jadikan kita banyak bangsa Banyak tabiat pula Kadang-kadang satu orang tu bukan dia pilih untuk jadi pemarah Tapi dia memang ada orang yang angin dia tinggi sikit Ada orang yang memang slow daripada lahir dia slow ada orang ada bangsa dia memang ada keluarga lahir dalam keluarga kaya dia kaya lah. Ada yang lahir dalam keluarga yang miskin bukan dipilih keluarga miskin tu. Tapi dia dia dah miskin dia bapa dia miskin peluang belajar dia pun mungkin tak sebanyak orang kaya. Ini adalah realiti kehidupan. Allah Subhanahu Wa Taala tahu hal ini. Lalu dia hantarkan satu agama yang dapat menguruskan hal ini. Sepatutnya Allah sebab itu Allah sebut walau syaa rabbuka la ja'alannasa ummatan wahidah wa la yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidzalika khalaqhum jika Tuhan engkau mau nescaya dia menjadikan manusia ini satu umat saja wa la yazaluna mukhtalifin tu hakda sentiasalah masih sentiasalah mereka itu berselisih pendapat illam man rahima rabbuk kecuali orang yang dia di, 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 di dirahmati oleh tuhannya walizalika khalaqhum kerana itu mereka diciptakan ada perbezaan di kalangan manusia bila ada perbezaan kadang-kadang ada kesilapan kadang-kadang tak silap pun dua-duanya betul agama ini menerima sebab itu apabila kita salat, setiap hari kita sebut Alhamdulillahi Alamin. Segala puji bagi Allah, Rabb kepada Alamin. Lord of the worlds. Kita tak kata Tuhan orang Islam. Kita tak kata Tuhan orang Arab. Kita kata Tuhan seluruh alam ini. Alam manusia, alam hewan, alam tumbuh-tumbuhan. Seluruh alam ini berbeza antara satu sama lain tapi ia mempunyai tuhan yang satu. Tuhan yang satu itulah yang setiap hari kita menyembahnya. Tuhan yang satu itulah yang saudara-saudara masuk Islam sebut la ilaha illallah. Atas tuhan yang satu itu. Manusia ada perbezaan. Tuhan itu tahu kita akan berbeza. Bila berbeza kadang-kadang kita betul, kadang-kadang kita salah. Kadang-kadang kita tersilap, kadang-kadang kita tak mampu. Kita. Sebab itu وإسلام ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين Rabbana la tu'akhidna in nasina aw Wahai Tuhan kami, jangan ambil tindakan kepada kami jika kami ini lupa ataupun kami ini silap. Ini Tuhan yang ajar. Tuhan ajar supaya kita bagi kata, supaya kita kata kat dia. Sebelum ayat tu dia ajar la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tuhan tidak akan membebankan kamu melainkan apa satu tidak akan membebankan satu diri melainkan apa yang dia mampu. Lepas tu Tuhan tahu kita akan silap. Tuhan suruh kita kata. Setiap hari kita kata, "Rabbana la tu'akhidzna in nasina aw akhtana." Wahai Tuhan, jangan ambil tindakan kepada kami jika kami terlupa ataupun kami tersilap. "Rabbana wala tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina." Wahai Tuhan, jangan bebankan kami dengan bebanan seperti mana yang kau bebankan orang-orang yang sebelum daripada kami. Maka kata para ulama, semua orang kan silap. Ulama pun silap. Selain daripada ulama pun silap. Tetapi kemaafan Tuhan itu luas. Kemaafan Tuhan itu luas. Dia yang menyuruh kita menyatakan, Rabbana la tu'akhizna. Wahai Tuhan, jangan ambil tindakan kepada kami. Jika kami lupa ataupun silap. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Maka dengan itu kita akan dapat dalam perjalanan ini Manusia ada perbezaan pendapat Abu Bakar sahabat Nabi Berbeza pendapat dengan Omar Nak menentang orang yang tak bayar zakat ke ataupun tak Abu Bakar dan Omar Berbeza pandangan <coughs> Tentang nak kumpul Quran ke ataupun tak mau kumpulkan Jadikan satu buku Omar kata kumpul Takut orang berbala Abu Bakar peringkat awal kata benda ni, aku tak tengok Nabi buat, aku rasa beban. Abdullah bin Abbas, yang Nabi doa keilmuan dia, berbeza pendapat dengan Abdullah bin Omar, anak Sayyidina Omar, yang kedua-duanya merupakan sarjana. Tetapi dada Islam luas, Islam menerima perbezaan-perbezaan itu. Selagi mana perbezaan itu masih lagi berkait dengan mencari redha Allah dan Rasulnya Bukan saya berbeza dengan Kamarudin Kerana saya nak tegakkan Saya punya diri Berada Kamarudin nak tegakkan dia punya diri dia Pendapat dia Tapi kita semua-semua nak cari Mana satu yang lebih Allah suka kalau kita buat Selagi itu tujuan kita Kita akan dapat redha Allah Selagi itu tujuan kita Kita ada perkataan Allah Perkataan Rasul Berada Kamarudin nampak kat sini, saya nampak di sudut sini. Semua perbezaan itu saya kena hormat. Saya kena kata saya tak bersetuju dengan pendapat itu, tetapi ia ada alasan yang tersendiri yang juga boleh diterima pakai. Saya ada alasan saya yang tersendiri. Imam Syafi'i kata, "Majadal tu ahadan illat tamannaitu an yuzhirallahu alhaqqa ala lisanihi." Aku tidak berdebat dengan seseorang kata Imam Syafi'i. Melainkan aku mengharapkan Allah menzahirkan kebenaran di atas lidahnya. Masa aku nak dengar. kok dia ada buah yang benar. Hujah yang kuat. Maka umat Islam telah berbeza pendapat. Dan mereka sepatutnya tahu bagaimana menguruskan perbezaan. Berada kemarudin sebut paksa haji. Empat juta orang pergi haji. Tak pernah jumpa pun. Sebelum ni tak pernah jumpa, tengok pun tak pernah. Ada yang mazhab Malik, ada yang mazhab Hanbali, ada yang mazhab Hanafi, ada yang Syafi'i. Bila dengar Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, semua orang bangun, duduk di dalam saf. Tahu duduk saja, tak ada pernah latihan. Empat juta orang tak pernah ada rehearsal. Tidak pernah ada latihan kat kampung. Boleh duduk di dalam saf, Elok je imam di depan bukan senang ni kita nak buat majlis malam ni kita kena buat kita kena buat latihan dulu kat mana dulu nak duduk kat mana ini yang tua yang boleh membaca tak boleh membaca daripada Afrika daripada Rusia daripada semua terus saja masuk tak tanya awak negeri mana ni sebelah saya kita tak tanya Allahu akbar angkat Allahu akbar semuanya bertakbir semua menyebut Rabbil alamin segala puji bagi Allah Tuhan bagi seluruh alam. Inilah Islam. Maka kita hormati, kita kasihi semua hamba Allah dengan perbezaan-perbezaan. Selagi mana orang yang berbeza itu mencari reda Allah. Mencari nas Allah. Mencari nas Rasulullah SAW. Selagi mana They are looking for the redha Allah and the redha of the, his, his messenger. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selagi itu, maka kita menerima perbezaan-perbezaan ini. Selagi mana dia sebut saya bersandar kepada Allah, kepada Rasulullah. Kita terima perbezaan-perbezaan ini. Bila yang menyebabkan kita bergaduh? ah kita bergaduh ni yang tadi Ustaz Al-Fadhil Ustaz Nazim baca. Sebelum ayat yang dia baca tu Allah Taala sebut ya ayyuhallazina amanu in tuti'u fariqan minal ladzina utul kitab yarudukum ba'da imanikum kafirin. Wahai orang-orang yang beriman, jika kamu ikut sebahagian orang yang diberikan kitab, yakni Yahudi dan Kristian, mereka akan mengembalikan kamu daripada beriman menjadi kafir. Tuhan kata wa kaifa takfurun wa antum tutla alaikum ayati ayatullah wa fiikum rasuluh macam mana kamu boleh kafir sedangkan dibaca kepada kamu ayat Allah dan bersama kamu rasulnya wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim sesiapa yang berpegang dengan tali Allah maka dia diberi petunjuk kepada jalan yang lurus kemudian ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun wahai orang yang beriman bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa janganlah kamu mati melainkan kamu menyerah diri pada Allah kemudian Allah kata wa'tasimu bihablillah jami'a hendaklah kamu semua berpegang dengan tali Allah bila ayat ni turun kata Ibnu Katsir ayat ni turun setelah Allah mempers Rasulullah mempersaudarakan suku Aus dan Khazraj bila Nabi datang, tak ada lagi cakap atas nama bangsa ni. No more racism. No more racism. Tak ada. I'm ours And I'm Khazraj. Dia tak ada lagi. Semua, we are Muslim. Tapi bila datang, orang Yahudi tahu kelemahan dia. Orang Arab ni, dia sentimen bangsa tu kuat. Sentimen tribe. Dia punya uh, kabilah dia tu kuat. Lalu dia buat apa? Dia baca syair. Syair syair yang mana dulu Aus dan Khazrat sini duk baca sebelum masuk Islam. Bila baca syair tu dia punya semangat Aus tu naik. Pemuda Aus dan pemuda Khazrat cabut pedang. Kata mari orang Aus kita bertarung. Pasal dengar dengar balik lagu lama. Cabut balik. Mari orang Khazrat kita bertarung. Ni perkauman. Allah kata wa kuntum ala syafa hufratin minan nar fa minha kamu dahulunya berada di tebing jurang neraka lalu Allah selamatkan kamu daripadanya kamu dulu perkaluman tebing jurang neraka Allah selamatkan sebab itu maka apabila kita mendengar kepada suara musuh yang memecah belahkan orang Islam ya eh? Saya tahu ada orang kata nak datang perlis pun susah ha. So, ini memecah belahkan orang Islam. Orang Islam nabi kata man salla salatana wa akala zabihatana wa huwa muslim walahu malana wa alaihi ma alaina. Nabi kata man siapa yang semahyang menghadap kiblat kami Makan semelehan kami. Dia adalah saudara muslim kita. Dia dapat apa yang kita dapat. Dia kena apa yang kita kena. Ini persaudaraan Islam. Dan ini bagaimana kita menjaganya. Terima kasih. Terima kasih ucapkan kepada saya bersama Datuk. Dan uh, jelas sekali lah. Bagaimana cara nak menguruskan perbezaan pandangan ini adalah kembali kepada Allah. Kembali kepada baginda SAW. Kembali merujuk. Apakah asas-asas daripada ajaran agama seperti mana yang telah ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak geram kita nak balik uh, dalam uh, pertemuan kita dalam forum pada pagi ini bersama-sama dengan brother Kamarudin. Apabila melihat suasana umat Islam pada ketika saat ini ni brother sudah pasti di sana bolehkah brother ungkapkan harapan ataupun nasihat brother lah kepada kita semua umat Islam ni? persoalan dalam soal ukhuwah Islamiah itu. Silakan. Terima kasih yang dimuliakan moderator, tuan nazim selaku pengemangku yang dip Majlis Agama Islam Perlis, saibu samaa, ah, doktor-doktor Asri, datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan, puan-puan, saudaraku yang dikasihi Allah, saudariku yang disayangi Nabi. Saya tersentuh dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Uman bin Basir. Nabi sallallahu alaihi wasallam gambarkan ukhuwah persaudaraan Islam ini umpama satu jasad. Kemesraan, kasih sayang, belas kasihan umat Islam ini umpama satu jasad. Kalau sebahagian jasad sakit, maka seluruh badan itu akan merasa panas, gusar dan gelisah. Ada tak kalau telinga sakit, mulut kata bukan saya yang sakit, kamu yang sakit. Ada. Kalau demam, badannya demam, mulut tak demam. Tapi mulut kata, jom kita ke klinik. Tangan kanan mengeluarkan uang. Tangan kanan juga menerima ubat. Kaki jalan ke hospital. Bukan begitu. Begitulah tuan-tuan dan puan-puan bila sakitnya saudara muslim, maka seluruh badan kita sakit. Saya kurang setuju. Ini pandangan peribadi saya yang boleh ditolak. Saya kurang setuju diasaskan jemaah-jemaah yang berlebih Islam tetapi semuanya satu kaum. Itu sebab tuan-tuan dan puan-puan Islamic Propagation Society International di bawah kepimpinan saya, saya telah wajibkan ahli saya mesti macam-macam bangsa. Pakistan ada, India ada, China ada, Kadazan ada. Sebutlah. Nah, Alhamdulillah dua tiga tahun ini orang putih pun ada, orang Jepun pun ada. Sebab itulah lambang ukuah. Saya yakin kalau India Muslim sakit, Melayu Muslim pun sakit. Kalau China Muslim sakit, India Muslim sakit. Saya kurang setuju. Oh, only the Chinese will understand the Chinese. I, saya kurang setuju. Only the Indian will understand the Indian. Saya kurang setuju. Selagi ada akidah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Selagi akidah kita bertauhid. Kan Allah dan berrasulkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpandukan nas-nas yang sahih Quran dan sunnah saya yakin sungguh sakit saudaraku sakitlah aku saya tahu Ramai orang masuk Islam. Yang kena halau keluar. Mereka ziarah jumpa saya. Ada orang Cina. Ada orang India. Ada orang kadang datang mengadu kat saya. I give my best. Jemaah IPSA give the best. Saya yakin jemaah Perkim. MRM, Unity. They are giving the best. Dan juga persatuan Darul fitrah. Makmah. They are giving the best. Cuma tangan tak terupaya. Maka. Saya dapat satu formula yang saya sedang amalkan. Yang squad mubalik dari negeri sembilan mengamalkan. Ziarah satu sama lain. Dalam enam kewajipan seorang muslim. Nabi sebut ziarah. Bukan ziarah sekadar dia sakit. Tapi kita cuba buat rutin. Kita ziarah saudara baru. Walau satu bulan sekali. It makes so much difference. Banyak kes murtad. Daripada 10 orang murtad, 7 orang saudara baru murtad di negeri Pulau Pinang. Itu angkanya. Saya tak tahu pelis. Tapi di Pulau Pinang saya dijemput untuk memberi kaunseling dan sebagainya. Saya dapati out of 10, 7 left the religion. Why? Bukan kena tidak ada ilmu. Ada ilmu. Tetapi apa yang tidak ada yang very simple touch, simple touch. How are you? Capa boy. Dalam bahasa Cina, mereka boleh jumpa Cina. Mereka tak cakap, Ustaz, how are you, ka? Good morning. Mereka kata, capa, boy. Ini kenyang. Baru ini boleh fikir. Nabi SAW ke Madinah, Nabi kata apa? Beri salam dan beri makan. Dan permudahkanlah urusan. Bukankah Nabi kata macam tu? Bila Nabi ijra, saya ibu sama boleh koreksi saya. Nabi sebut hadis ini, beri salam dan beri makan. Kalau kita nak kuatkan ukhuwah Islamiah, saya minta sangat. Bukan tugas Jabatan Agama Islam untuk ziarah saudara baru. Adalah tugas kita. Satu sama lain. Untuk tanya kabar. How are you? How's your iman today? Akan membuat perbezaan yang sangat besar. Ada orang Islam sendiri yang murtad kerana kesempitan. Tidak ditanya oleh orang Islam. Telah ditanya oleh misioneri-misioneri Kristian. Bukan kena akidah Trinity. Bukan kena Jesus Christ. Bukan kena Bible. Tapi simple question. Have you eaten or not? Murtad. Selepas satu bulan mendampingi misioneri. Kemudian kita nak ambil dia balik. Ya Allah, itu memang jenuh. Dan saya punya nasihat. Wahai saudara-saudara yang digerak saudara baru. You are VIP. You are chosen people. You must be something different. Islam saya adalah Islam Quran dan Sunnah. Mak bapa saya asalnya tidak Islam. So where do I get my panduan? Panduannya Quran dan Sunnah. So you 400, 600 saudara baru. Panduan kamu adalah Quran dan sunnah. Tempegang pada prinsip itu dan jangan jadi pak turut. Bila dijemput datang pelis, ada boleh dengar bisikan-bisikan nakal, jangan ke pelis itu negeri uh, Wahabi. Saya pun tak tahu apa itu Wahabi sampai hari ini. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku tinggalkan kamu dua perkara. Kalau kamu pegang, kamu tidak sesat. Al-Quran dan sunnah. Ini ke depan atas baru pandangan-pandangan lain datang. Saudara-saudara baru yang digelar baru. Anda kereta baru. Isilah minyak pelincir yang baru. Yang terbaik. Nak minci minyak pelincir mesti kualiti yang tinggi bukan? Kalau mesin itu baru. Kereta itu baru. Maka kita baru. Isilah minda dengan hati. Daripada sosnya. Dari Allah Subhanahu SWT. Dan kemudian. Seperti mana kata Saibus Sama'ah. Kita boleh raihkan pandangan. Kita boleh ikut dan kita boleh tolak. Tapi Quran dan sunnah, kita tak boleh tolak. Rapatkan kembali sah persaudaraan, wahai saudara-saudaraku. Yang kemuncaknya, bawalah la ilaha illallah kepada keluarga kita yang belum Islam. Bawalah dakwah non-Muslim kepada non-Muslim. Cerita Islam, mudah-mudahan di tangan anda lah akan berlaku satu perubahan besar di bumi yang tercinta. Wa akhidawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ya, pagi, semangat sekali Bapak Kamarudin menyampaikan kepada kita tentang nasihat beliau Harapan beliau agar kita semua sama-sama kita berusaha untuk menguatkan perpaduan di kalangan kita Dan kalau boleh kita, kita kongsikan kepada tonton dan perempuan sekalian Semalam telah berlangsungnya satu program yang kita namakan sebagai Nadwa MUALLAF Pekat kemasaan bagi tahun 2000, 2000, 2016 pada hari ini dan uh, seramai 700 mereka yang telah datang dan hadir ke program kita bersama-sama menyertai kita berikan tepukan gemuruh kepada mereka yang sebenarnya telah bersama-sama bersatu dengan kita dan insya-Allah pada hari ini mereka akan turut sama-sama melihat bagaimana majlis sambutan uh, Maal Hijrah yang dilaksanakan di negeri Perlis ini. puan sekalian sebagai kesimpulan daripada apa yang kita bicarakan dalam pertemuan kita, dalam forum perdana kita yang membicarakan tentang penyatuan ataupun ukhuwah Islamiah itu, tuan-tuan dan puan sudah pasti agama kita merupakan agama yang sangat mementingkan soal perpaduan di kalangan umat Islam dan bahkan agama kita sangat mementingkan tentang saat-saat ataupun saat-saat yang menyentuh kepada bagaimana kita juga perlu menjaga hubungan kita dengan sesama dengan kita dan juga dengan muslim. Bagaimana baginda Nabi SAW telah menunjukkan kepada kita ketika mana baginda SAW sampai ke Madinah Antara perkara pertama yang baginda Nabi nyatakan sebagai salah satu daripada ucapan utama baginda Nabi Seperti mana yang diriwayatkan daripada Abu Yusuf Abdullah bin Salam Dia menyatakan, aku mendengar baginda Nabi SAW di awal daripada hijrahnya baginda Nabi Nabi kata yang pertama, afshus salam, sebarkanlah salam. Nabi sebut afshus salam sabakalah salam wa at'imut ta'am yang kedua kata nabi maka berikanlah makan beri makan yang ketiga kata nabi sallallahu alaihi wasallam wasilul arham dan hubungkanlah silaturahim tiga pertama ni nabi sebut hubungan sesama manusia sebarkan salam yang kedua nabi kata jamu makan dan yang ketiga kata baginda nabi sallallahu alaihi wasallam hubungkan silaturahim yang keempat barulah Nabi sebut wasallu bil laili wan niyam dan semayanglah kamu pada waktu malam ketika mana manusia lain sedang tidur. Tiga utama tiga yang awal menyentuh hubungan dengan manusia. Satu Nabi sebut menyentuh hubungan antara seorang hamba kepada Allah Subhanahu Kenapa? Antara lain kerana hubungan manusia itu begitu banyak dalam kehidupan kita. Kita akan bertemu dengan sama ada jiran kita yang Muslim, jiran kita yang non-Muslim, saudara-saudara yang mungkin satu pejabat, satu, pejabat dengan kita yang mungkin yang di luar daripada rakan-rakan kita yang kita kenal. Dan sekarang ini kita ada Facebook, kita ada uh, media sosial yang kita berhubungan dengan mereka. Maka marilah sama-sama kita menjaga perpaduan ini dan insyaAllah semoga Allah SWT memberikan kekuatan kepada kita umat Islam. Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi Terima kasih diucapkan kepada dua orang dengan panel kita yang ya. berbahagia bersama Datuk Mufti Negeri Perlis. Fadhil Kamarudin daripada Ipsi yang merupakan orang kuat yang telah menjayakan Nadwah Mu'allaf yang dilangsungkan pada semalam dan juga hari ini. InsyaAllah kita bertemu lagi dalam pertemuan kita yang akan datang. Wa billahi taufiq wal hadi ila sawa'is sabil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.